Aku macan. Bro. Strike, mantap, bro, mantap, wih, di timur, apa ini, mata belo. Aduh, auto release. Mantap. Indro kayaknya. Mantap. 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 Cendro. Sini kau. Wah. Mantap. Wah. Hai, mantap. Tambor. I got you. Mantap, coy. Beautiful of Cendro. Si perampok lur. Jangan tarik-tarik lagi, men. Sudah. Mantap. Aduh. Jeepnya di dalam, men.